Tak nampak lah you ada bag, come in front. Depan sikit. Lagi? Okay, dah, jom. Okay, dah, jom lah. Sini, sini abang dah ambilkan ni. Sini abang ambil dah. Come. Hati-hati ya. Ha, oh, careful. Okay, thank you. Sila ambil satu ni juga. Okay, thank you. Okay. Bye bye. See? What's that? Oh, okay. Okay, thank you. Chevy, tengok apa nak scan temperature. Alright, thank you. Thank you. Okay. Di bumi the baby.
Zip dan Zop. Story by Ajo, illustrated by F. Whalen. Zip dan Zop ialah dua ekor kuda belang. Mereka tinggal di sebuah padang rumput. Ambil sana. Dengan yang bagus, Bobo. Suatu hari, Bobo. Tengok. Okey, tengok dia. Ini gambar. Wah. Ah, ini hipo. Hipo. Mama ingatkan babi. Ini babi. Babi boleh tak nak babi? Ada satu tajuk je. Dia jangan macam tu, elok-elok lah. Tengok, ambil elok sikit sana. Kucing rayau. Comel ni kucing ni. Comel ya? Kucing rayau ni. Animal. Tapi tak ada sampel lah. Siapa jalu? Tidak. Ayam tidak. Tak boleh nak. Ini kan rosak dari roda. For babies je ni. Huh, this is a tire. A tire grip the road. Ayah, mama ni. Ini for babies je. Wire tu. Wow, the kill is very big.
Triceratops. Seramnya. Ni bagi orang tak agak sini. Jom ni tak. Okey. Alah, alah. Ada banyak ni. Saya tak ambil. Nanti lagi kami nak ikan lah.
users, huh? What? As a member. Oh. Mm. You can just fill out the form. Okay. Yeah. Then you'll be the member of Vivek Blue. Oh, okay. Yeah. This one. Sorry. So you haven't done it, is it? Please go kindness in an effort to provide a safe environment for everyone. Ana tengok ah cantik tak? Do you have an account? Husband. So no? No? No, born Malay. Yes, born Malay. Eh, tak ada ke? Tak ada. Husband dia punya. Oh, nanti ya. Oh, dash ke? I try the lady. I'm not sure if it's better. Budak dash ya, betul lah. This is ke? Your IC or husband punya? Ni saya punya IC. Your husband ada IC. Okay. You try your friend husband one? Because sometimes the system might be overlapped. Oh, okay. I'll take you. Apa sama? Memang tak ada ke? Sebab hari apa? Dia tahu yang lagi kat sini. Oh, yeah, memang member. Oh, yeah. Hey. Okay. Thanks. Okay. Ya Allah.